proposing efficient and green enabled 5 key sectors to save Malaysia's environmental plague and economy. Setiap kali jerbu datang ke Malaysia, setiap tahun semua orang akan panik. Kita tutup sekolah, kita pakai mask, anak-anak sakit, semuanya sakit, batuk, sesemua dan pelbagai lagi. Tetapi tahukah anda, setiap tahun udara yang kita hidu yang kelihatan tidak berbahaya sebenarnya, jika dihidu jangka masa panjang, kandungan CO2, kandungan NOx di dalamnya adalah jauh lagi berbahaya. Jadi apa yang perlu kita lakukan sekarang? Jawapannya mudah. Kita perlu jadikan 5 sektor utama penyumbang udara berbahaya, iaitu tenaga, pengangkutan, pembinaan, air dan pengurusan sisa, green dan efficient. Sektor tenaga terdapat 2 isu. Kita perlu tingkatkan kecekapan penggunaan tenaga, dan daripada segi penjanaan tenaga, perlu ditingkatkan penggunaan tenaga boleh diperbaharui, renewable energy. Kita perlukan akta kecekapan tenaga yang menyeluruh dan lengkap untuk meningkatkan kecekapan tenaga di negara kita. Dari segi renewable energy pula, tingkatkan FIT dan hentikan subsidi corporate kepada tenaga bahan fosil. Sektor kedua, pengangkutan awam. Pada tahun 1980, 30% rakyat Malaysia menggunakan pengangkutan awam. Namun, nombor ini telah turun kepada sekarang, iaitu hanya 17%. Apa yang diperlukan untuk pengangkutan awam ialah satu penyelesaian menyeluruh daripada titik A untuk pergi ke titik B. Kita perlu ada semua, ada BRT, ada MRT, ada LRT, ada bas, ada segala penyelesaian yang menyeluruh dan holistik. Apabila kerajaan memperkenalkan pengecualian cukai pada tahun 2012 buat kereta hybrid dan kereta EV, pembeliannya naik mendadak. Namun apabila ini dihentikan 2014, penjualannya telah menurun. Kita perlu fokus untuk memberi insentif dan pengecualian cukai kepada kenderaan persendirian yang mampu milik, contohnya hybrid Toyota, hybrid Honda dan lain-lain. Sektor ketiga ialah industri pembinaan. Industri pembinaan juga memainkan peranan besar dalam pembebasan udara berbahaya. Kita perlu bergerak untuk menjadikan bangunan-bangunan kita hijau. Paling mudah mulakan dengan prima dan juga bangunan-bangunan komersial yang lain. Sektor air juga perlu dijadikan lebih cekap. Di Malaysia, 1,389 juta liter air hilang setiap hari. Lebih banyak teknologi boleh digunakan untuk rawatan air yang lebih baik dan memastikan air tidak hilang. Sektor terakhir ialah sektor pengurusan sisa. Tahukah anda, setiap hari kita produce 33,000 tan sisa. Masalah utama sisa pepejal ialah penggunaan landfill, dirty landfills. Banyak syarikat asing mahu datang ke Malaysia untuk membawa teknologi pengurusan sisa pepejal. Namun, tipping fee kita sangat rendah. Selain daripada kerajaan dan pihak swasta, kita boleh berikan sokongan kepada organisasi sivil. Contohnya Mango yang telah ditubuhkan daripada tahun 2001. Usaha kita ini ialah serampang dua mata. Pertama, memelihara alam sekitar dan pada masa yang sama menjana ekonomi, faedah ekonomi dan jangka masa panjang, kita boleh jadi pemimpin teknologi di rantau ini. Pelaksanaan semua cadangan tadi harus dilakukan dengan bersegera untuk 5 sektor utama ini. Selamat ke alam sekitar kita.